Alhamdulillah, nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir an-naf' wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa ad-dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Ayat membicarakan tentang cabaran kepada seseorang di dalam menegakkan kebenaran. Cabaran, pelbagai macam cabaran yang menghalang seseorang untuk berpegang kepada kebenaran atau mengambil perkara yang benar. Di antara cabaran yang menghalang seseorang mengambil sikap yang benar, memilih yang hak adalah cabaran emosional, perasaan, terutama perasaan kasih sayang, baik itu kepada harta, baik itu kepada keluarga, baik itu kepada anak, baik itu kepada istri. Terkadang rasa sayang ini menghalang seseorang untuk berbuat yang benar. Terkadang rasa sayang ini memaksa orang berbuat yang mungkar. Oleh sebab yang demikian, di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengukur keimanan seseorang, Nabi bersabda, la yu'min ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tak sempurna iman kamu sehingga hawa nafsu kamu, kecenderungan kamu, perasaan kamu, emosi kamu, keinginan kamu sesuai dengan ajaran yang aku datang. Kalau ada keinginan yang bertentangan dengan ajaran Nabi yang mesti didahulukan bukan keinginan. Kalau perasaan kasih sayang bertentangan dengan ajaran Nabi yang mesti didahulukan bukan kasih sayang. Oleh sebab yang demikian, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an ketika menceritakan tentang bagaimana peranan kasih sayang kepada seseorang terkadang menghalang seseorang bersikap adil kepada orang lain. Kunu qawwamina bil qisti syuhada'a lillahi walau ala anfusikum. Hendaklah kamu bersikap adil karena Allah Subhanahu wa taala, walaupun keadilan itu mendatangkan hukuman kepada kamu atau kepada ahli keluarga kamu. Yakni kadang-kadang orang dipanggil untuk menjadi saksi. Kesaksian dia boleh membawa hukuman kepada dirinya. Contohnya kalau dia dipanggil, seseorang dipanggil, adakah kamu mencuri? Contohnya, dia tahu kalau dia mengaku maka dia akan kena hukum. Kalau dia tak mengaku maka dia dusta. Mana yang patut didahulukan? Adakah dia mengaku atau tidak mengaku? Kalau mengaku dia berkata jujur, kalau tidak mengaku dia berkata dusta. Maka kalau dia tidak mengaku untuk menyelamatkan dirinya, maka dengan di sini dia mengambil perkara yang mungkar untuk membela dirinya. Allah berfirman, bersikaplah adil walaupun, atau bersikaplah kamu jujur dan adil walaupun kejujuran kamu itu akan membawa hukuman kepada kamu. Yakni jangan buat benda yang mungkar. Orang dia langgar traffic light, kena polisi di situ. Adakah kamu melanggar traffic light? Kalau dia mengaku, dia kena saman. Walau ala anfusikum, kalaupun kepada kamu diri sendiri yang akan kena, hendaklah kamu bersikap adil, bercakap yang benar, jangan tipu. Walaupun jujurnya kamu itu akan mengundang hukuman kepada kamu. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang 3 orang sahabat Nabi yang berkata jujur, kejujurannya menyebabkan mereka dihukum oleh Nabi. Dalam surat Taubah juga diceritakan oleh Allah, wa 'ala thalathatil ladzina khulifu. Ada 3 orang yang dia tidak ikut perang, kemudian tidak ikut perang bersama dengan baginda Rasulullah dalam peperangan Tabuk. Nabi balik, Nabi tanya, siapa yang tidak ikut perang? Datang 3 orang sahabat, tanya, kenapa kamu tidak ikut perang? Katanya, ya Rasulullah, saya tak ada keuzuran. 3 menjawab tak ada keuzuran. Kata Nabi, tunggu nanti hukuman akan datang. Mereka keluar bertiga. Orang-orang dekat kepada dia, kenapa kamu bagi tahu tak ada uzur? Bagi tahulah kepada Nabi, ada uzur sakit ke, apa ke? Katanya, aku kalau tipu Nabi, Allah pun tahu juga aku tipu. Sehingga dia tidak mahu untuk menipu, berkata jujur. Apa yang berlaku kepadanya? 3 orang dihukum oleh Nabi. Apa hukumannya? Jangan ada sesiapa bercakap kepada dia. Satu Madinah tak ada orang bercakap, dipulaukan di tengah-tengah Madinah.
Kalau orang di Pulau Kan tengah-tengah padang pasir tak ada orang cakap dengan dia, memang tak ada sebab untuk nak bercakap. Tapi ini di tengah-tengah bandar, tak ada orang bercakap. Salah seorang daripada mereka pergi ke pasar, hanya tak ada hajat nak beli, nak ucap salam saja, nak dengar orang cakap dengan dia. Tak ada orang cakap. Sampai akhirnya Nabi bagi arahan keluarganya, yakni istrinya, tak boleh didekati. Keluarganya pun juga dipindahkan ke rumah keluarga yang lain, seorang diri dekat rumah. Sampai hampir 2 bulan. Barulah turun firman Allah. Tengok, orang berpegang kepada kejujuran dan kebenaran walaupun dihukum, walaupun menerima hukuman daripada baginda Rasulullah. Allah puji mereka bertiga, dikekalkan di dalam Al-Quranul Karim. Mereka 3 orang ini dipuji oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Daripada orang berbuat salah tapi karena jujur mengaku akan kesalahan yang dilakukan, dikekalkan oleh Allah sifat kejujuran itu, sehingga Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Hai orang beriman, bertakwalah kepada Allah dan bersamalah kamu dengan orang-orang yang jujur. Ayat ini turun ditujukan khususnya kepada 3 orang itu, di antaranya Ka'ab bin Malik. Kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qisti. Jadilah kamu orang yang jujur, yakni jangan sampai perasaan emosional, sayang menghalang kamu untuk bersikap jujur, hatta kepada diri kamu sendiri, hatta kepada keluarga kamu. Demikian firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat ini ditegur oleh Allah golongan orang-orang yang membela, memihak, menyokong kepada keluarganya, mungkin ayahnya, mungkin saudaranya, mungkin anaknya, mungkin familynya. Sokongan ini disebabkan oleh kerana kekerabatan, walaupun mereka yang disokong mengisytiharkan kekufuran. Allah berfirman, jangan menjadi sebab hubungan kamu dengan ayah kamu, dengan saudara kamu, dengan kerabat kamu menjadi sebab kamu memihak kepada mereka, membela kepada mereka, sementara mereka mengisytiharkan kekufuran. Iman mesti didahulukan, kebenaran mesti diutamakan, bukan keperasaan hubungan, bukan kekerabatan, dan bukan karena emosional antara kamu dengan orang tersebut.